Lubi, tadi nyada tapi tamara, mem dilemo. Tapi tamaru ma, apa keti pemahai itu cawi lagi ya? Ah, ni lah tapi tamahai de pemuda lepas gol pemain nak pre lubi pre lah. Dede. Waktu dia lah tak tanya beli hakuja, pepe me. Ah, tak kena dumi lah lubi. Tonya pelle alu huna la kulama Allah ko wan ko ta khit pleri hm Allah ko yu ko ta khit pla nda nyoba hune ta khit pa lu kana khu mana hua nao la yan yi nao yi yan ah lubi jere pre la ah lubi ba lu ku ba ta pa du pre la mo ma wa ni ta nor mi ba pa nao la ba ta la mo Ini cek ni mana cek mana? Kau ni, jek ini tu tak fitam mana, form ni mana? Tak fitam mana? Kek, demi bakar ke tiri mana? Bakar tiri mana? Bakar itu pemula lilanya kan? Amina nak pelak. Oh, Luffy, kita sapa mula ni ni? Wah, Luffy, semua energi mana energi ni? Energi apa ni? Energi apa tu? Walupi era teme. Balukua. Tale ta erine. Prela bagaimana pega klinina. Ah Lupi. Mencane da pokobahu bage sih Lupi. I need the girl right now. Isi ya Lupi. Prela, mencane pega di lah. Mencane da kaya pega di juga Lupi lah. Tak tenang dah wema. Balukua. Ya. Lui. No pele. Niña de una de que ni llamar la tía. No pele ni na mia. Oh, balo. Entah ni mila no pele di leh teh lah, entah. Leh teh. Enggak harus jam na dulu lah. Na dulu tadi oh lah. Ilupi na ada tina mo. Kuda ni pele nu. Oh, entah lupi dia muda galah. Lupi ni entah tina. Patoh cho ni, lupi ni. Oh, patoh cho ni. Tada gay ma pi boi tau mo tuh kan eh bam ni leh. Ia mesti leh bam mo. Ia mesti leh bam eh. Cui, pa. Eh, macam ni tu ni mana? Ah, mana? Tak perlu pay. Tak perlu. Macam jalan lagi. Lepas itu, tak perlu terlalu dia. Kau jalan apa? Eh, memang jalan ni kalau pora bantu aku, yang nak kita mesti leh cuci pa, terus sol lagi ni. Ah, ini. Oh, Lui. Okay. Oh, don't check it. Lui, lah. Eh, no, do it. Don't say it. Here, sir. I know, sir. I'm going to blow the fever. Lolo. Mui, mui, mui. Eh, I'm going to get another one. Eh, Lui. I'm going to get another one. Eh, Lui. Eh, Lui. Chị bỏ sạch cái khi nào? Dạ sợ. Wow, dịch cái ít khơi á.
Jelo. Lubi, Lili. Lubi. Leh Lubi, lagi kau ni nali. Ni nak beli lah. Ah, cari ni. Jalan nak beli, dah sewi dia. Dah sewi dia, wuih, baca kalau nak tui pa. Wok. Mak kepukul je deh jote. Tai to ulia nak pele. Di tai to ulia tui pau. Nak pele ni, nak pele lah. Atau tele dah nak jap, aku punya le. Hei ni. Ih, patah so. Ya ke tena tau. Ke tena, ya mini teme patah so. Patah cho. Patah cho. Patah cho, patah cha dia yang kena patah so lo. Ah. Bila tak ewa nah nah, apa lu nak faham. Ino, ya tau mui bam ni hun ba he ma pi poya tu lo le yo. Nak cika tu kanai le. Bapak menurut aku lah. Nah, seorang lah buku ucuk kan, malah putar kan ni. Wah, ikan nangis. Itu lah ke ni, ijak enak. Itu lah ke ni, ikan sejak enaknya. Eh, kena je. Eh, kena je ba? Oh, bapak menurut aku lah. Awak, ya lak aku lah. Mereka nak puk kau. Ha? Mereka kau lelik kau. Mereka tak lelak tui. Ya. Mereka lelah tui ba, ke Korea kuat. Weh, mea? Mue. Wan kena cuman je cek. Wah, ke Korea kuat dah. Ah, mue. Dilegi. Mereka lelah tui ba nak ke. Dini yang ni ba ke yang mati lah ni wan. Kalau yang je patah ni mendingan meke. Hidil lah ni lah wan. Weh, nak tu lah. Ke ya. Erke ba? Eh, kau baru iba 5G na ni ada na. 5G ni game na lo. 5G ni. Hehehe. Ah. Hahaha. Mana tangi ya? Isa ba ena. Dua empat mewa iwa wanaga wa ba si pole lela. Utiai, papa ni ke faro pabak obak di tengah jam. Yang ini kebala, enak. Jika kena wawa. Ih, apa fajin nara? Nampak si jalan pun tak pasang, salah nak tui dia. Lang, apa yang macam? Kau lihat lah. Nak kiri dah ye, kiri dan. Macam ni kena nak weh, i, klu. Kau lagi. Si gue, ni salah kan? Tui ni si gue. Eh, kau macam ni ni ya? Ada
khanya na le de ba khe ko de khana ke de de na ba e bu e ba ru